Assalamualaikum Kakak Ya, abang-abang dia. Hari ni Kak Sali buat kedaming ni, kedaming Kak Ta deh. Kak Ta kuih tiau ni. Ha, kuih tiau campur ni. Ya ada dua saka deh. Saka satu di Weng deh Kak Ta deh. Ya. Ha, ni saka dua ni. Ha, ni ada belako ni ni ni. Kakak Dale pun ada. Kakak Dale tu gapo teh? Hati. Ha, hati. Ni hati daging ni beuy. Ha. Lepung. Lepung ni lipa bae ni. Oh, ada belako sini. Putih. Tu. Tu dia. Kalau nak makan perut bek ni pun boleh lah Kak Ya, oh royak pisik deh. Kak tawak wi, ha kaki ayam ni. Oh, ni cuden. Oh, ni hasyok. Ha, tak kena mamah banyak kali ni. Deh. Lelai naik pak. Makan pap tulai tu bek selalu dah. Ha tu, mari kita tengoklah. Ada berapa raka sini, Kak Ta? 35 rem ton raka. Tak senang ba. 35 kok semakuk. Patu hak pisik. Wi makan Maggi, mak asen pun wi harga 90 kok. Ah, lauk penuh makuk tu deh, hok pisik tu deh. Oh, super bakso Indonesia dah ni nampak ni. Ha. Besar molek nampak ni. Sama. Ha ni 35 kok boleh gini Kak Yo. Ha tu dia. Ha ni kedai ni duk di Sebayo deh. Saka 2 ni duk di Sebayo. Kalau siapa duk dekat di Weng ni pun boleh ni Saka 1 ada kedai Kak Ta. Dekat Hokoso. Ha dekat Tesban. Dekat Tesban deh. Sen hok laku, mareng di Sebayo lo ni deh. Sen miyo. Oh, miyo. Ha, hijau gini. Ha, ni kita kena buat lagu ni. Ha, kita nak buat kita kena. Okay. Ha, kena terak juga ini ni. Terak. Tuh, masuk lauk gitu. Tengok tu Kak Ya tu, ada dengan kaki ayam, dengan daging, dengan ayam. Ha, tu kakak dalai pun ada tu. Ha, hati deh. Jadilah. Ha tu. Ha yak guling tu tengok tu. Ha patuma. Tu masuk kuah gitu. Ni biasa, ni hok pisik ni. Ha ni hok lauk banyak ni. Mari kita rasa Kak Ya. Ni tengok ni, tu wak selima gini. Tu. Kalau sang hok 90 kok boleh gini Kak Ya. Ni lauk penuh makuk gini. Ha hok ni 35 kok ni. Ha hok biasa ni. Ni ayam ni. Boleh lah kau lah nak makan bekno-bekno mai order lah. Tak se ayam, tak se daging boleh lah. Nak bertambah ke apa. Ha kuih awak belako, Kak Ta awak belako ikut ka nak makan bekno. Ni sen yuk ni. Ha mi ija gini. Makan habis makuk ni kok klik nyanda Kak Ya. Tak kena bangun lah ni. Bismillah. Hmm. Luk cak tak nak tambah gapo dah ni. Okeylah kena lah di mulut ni. Ni Kak Sali tambah lada sekarang yalah ni. Ha ni boleh gini lah. Bismillah. Lupa lah kan. Ya. Dia motor masuk. Ni perut ni. Masih pak lagi. Kau tu ikut Kak Ya lah. Kak Ya makan tambah pedah ko makan. Ni. Tengok bakso dia ni. Oh, ni campur daging dah. Sedap weh orang ni. Senyuk oi panggil. Ni kaki ayam. Tak nak mamu. Kaki ayam yo. Pakai masuk dalam mulut hacu. Hmm, ada dengan air teh obeng ni cayin cayin. Ah, nampak kem kun ni. Hmm, kau molek Kak Ya. Hak ni Kak Sali tak sempat makan ini. Hak ni hak taklong ni. Ah, tak mau kata Kak Sali makan habis dua mangkuk siap kali ni. Klik tak kena bangun ke Kak Ya. Hak ni pun klik nyana dah ni. Habis ni kok. Ah, tu dia. Daging. Assalamualaikum. Kak Mai mana lagi ni? Mi sudale. Sudale. Oh, sedap tak mi kata? Sedap. Ah, sedap memang ke somo tak? Sedap moga. Okey, Kak yang ke somo deh. Ha, Kak ni pun sudah dah ni. Oh, lah nanti ming ni.
sedap meh ke sama tak? Sama. Lebih bayar lah. Oh, luka macam dah ni deh. Assalamualaikum kak. Assalam kak. Kak mari di mana lagi ni? Ini kak, macam Muni nah. Oh, mari buat ni deh. Oh, jauh juga deh. Oh, jauh juga ni buat ni. Ini ก็คือเหมือนว่าลูกค้าประจำมาแหละตู้มาแค่สองมาเลยมาบ้าเยอะคือต้องมากินก็คือมาแล้วคือถ้าใครมากินร้านนี้คือต้องติดใจคือขายร้านอะไรกันด่านี่ลูกค้ามาสุดเลยคือนอกด่าที่นี่มันก็สองมาเลยสิเนี่ยสองมาโอ้สองมาอยู่ก็ได้อ๋อมาอยู่ที่มานั่งกินเนี่ยมาอยู่ที่เชนเน่น่าเชนเน่โอ้ยาวอยู่ก็น่าเชนเน่นี่เลยนี่โอ้ยาวมาเดือบอันนี้ลากีสันกะตุบอันนี้นี่น่าเชนเน่นี่แล้วนี่ค่ะตาอดดูวจวังงานก็คือมี2สาขาสาขาแรกอยู่ที่อำเภอแว้งมาสุโกะซอยธนาคารทกสเด็กเทศบาลปัตตุสาขา2ลูกค้าย่อเรียกร้องเวลากะตาพุทธย่อให้เปิดที่สาบ้าย้อยกะตาก็เปิดที่สาบ้าย้อยซอยกลางเลยธนาคารออมสินใกล้ๆข้างๆข้างซักผ้าหยอดเหรียญนะคะทุกคนมาได้ค่ะได้ก็ได้กระดาษย่อได้นี่dekat dengan kedai basuh. Ni ini basuh dekat direct sini kedai Kak Ta deh. Bolehlah mari terah kalau siapa tak terah lagi. Kedai Kak Ta jadi Kak Yo.